datang kepada pelanggan yang dihormati. Terima kasih kerana memilih perkhidmatan kami sebagai pilihan perjalanan. Final destination for this train is Ipoh. The entire journey will take 2 hours and 30 minutes. And it will... Pastikan tiada barangan yang tertinggal. Train ini akan berhenti sebentar sahaja di setiap stesen hentian. Awasi langkah anda. Sila ikuti arahan crew train yang bertugas. Untuk bantuan, sila maklumkan kepada crew train yang bertugas. Please.